Allah wujud bila makan Allah wujud bila makan Yang tu lah dia duk zikir Yang dia tak tahu ayat tu apa dia makan Yang pun nak main berkelepi tubuh-tubuhan Ali sunnah apa pasal masalah ni Buat penin pasal apa Bolehkah makna perkataan istiwa Dipaham sebagai Allah berkuasa Tak larat nak jawab Amna ni Bolehkah makna perkataan istiwa dipaham sebagai Allah berkuasa? Tak larat nak jawab lah ni. Dua Allah wujud bila makan. Allah wujud bila makan. Yang tu lah dia duk zikir. Yang dia tak tahu ayat tak apa dah makan Tuan-tuan. Ketuhanan. Macam ni simple. Sekurang ada yang dah tak kata, kata kita tak mau jawab pula dia kata kita kan Allah taala pencipta Allahu khaliqu kulli syai Allah menciptakan segala-galanya. Tak ada siapa petikai halu. Termasuk dalam segala-galanya itu juga segala tempat. So, place dicipta oleh Tuhan. Space dicipta oleh Tuhan. Ada dua benda yang paling pelik yang saintis dan juga terutamanya apabila ahli-ahli fizik bahas tentang sekarang uh, apa uh, tentang sejak dulu memikirkan tentang dua perkara iaitu tentang space and time dan kita tengok kan banyak Einstein pun ada cakap hari ni dan sekarang ni kita tengok fizik lebih maju dan orang boleh tahu bahawa space dan time ni juga sebenarnya relatif kan dia tak sama antara satu ruang satu ruang time dia tempat lain tak sama dengan time kita di bumi ni dan space juga demikian kan ok space dan time ni satu benda yang paling ancaib pencipta siapa pencipta? Allah Allah tidak memerlukan space tentulah pasal dia yang mencipta space oleh kerana arash tu space maka mereka kata tentulah Allah tidak memerlukan arash No question. Siapa pun tak kata Allah memerlukan aras. Tapi orang kata Allah mencipta aras. Betul. Tapi Allah mengkhabarkan Ar-Rahmanu alal arshi alal arshi istawa. Dia istiwa atas atas ala atas aras. Bagaimana tak tahulah. Layak dengan kebesaran dia. Adakah dia memerlukan aras? Dia tak memerlukan aras. Oh dia tak boleh Bila kata macam tu syirik Pasal mengaitkan Allah dengan space Okey Nak tanya dia Macam mana dengan orang yang kata Kemudian Allah mengutuskan Nabi Muhammad Pada bulan Ramadan Allah menurunkan Quran Mengaitkan Allah kemudian Pada bulan selepas itu Itu mengaitkan Allah pada masa Masa juga ciptaan Tuhan Kalau tak boleh kaitkan Allah dengan space Tak boleh juga kaitkan Allah dengan time kerana itu mengaitkan the essence of God ataupun zat Tuhan dengan makhluk. Tapi kita kata ini adalah semua perbahasan kita hanya ikut maksud sebab tu para ulama kata Allah lebih tahu dengan maksudnya. Kita tahu perkataan itu saja. Yang hangpa nak mai berkelai pi tubuh-tubuhan ahli sunnah lah apa pasal masalah ni buat pening pasal apa? Ini dah lama hangpa tidak ada siapa. Uh, perbahasan ini Kerana nak Macam ni lah Dulu uh, Epicurus Epicurus timbulkan Berapa persoalan Ni perkara Epicurus timbul soalan Boleh faham ni tuan? Berapa soalan tentang Ni atheist lah Dia timbul Lagi budak-budak atheist dengar Dengar boleh habis Saya cerita so, Dia kata Allah ni Allah mencipta Allah ni mencipta segala-galanya ni satu fakta, Epicurus lawan 2000 tahun sebelum daripada Masihi, sebelum daripada Masihi, so sebelum Islam, semua Kristian, semua terpaksa facing, ada apa nama challenging from uh, challenge daripada uh, Epicurus ni Tuhan ni the absolute creator, dia pencipta mutlak tak ada pencipta Tuhan ni absolute baik, tak buruk Tuhan mutlak Baik Di sisi agama Mana Tuhan tak boleh jahat Kejahatan berlaku So tiga perkara ni dilihat bertentangan Kata dia Kalaulah sekiranya Tuhan itu tidak mencipta kejahatan Maka dia menafikan Tuhan pencipta yang mutlak Segala-galanya tapi jika sekiranya Tuhan itu menciptakan kejahatan, dia menafikan pula Tuhan itu kebaikan yang mutlak. Faham tak? Macam mana tuan-tuan jawab? Ha? Balik letih kan tu lah Epicurus kata Ini filosofi Epicurus kata Tuhan di sisi agama Sangat berkuasa Dan uh, Berkendak dan berkuasa Kejahatan berlaku Pada kejahatan yang berlaku Jika Tuhan itu baik dan kuasa. Jika kejahatan tu berlaku tu kita tengok misalnya kata tengok orang kena zalim. Orang kena zalim. Kita tengok kesian nak tolong eh. Apa kata? Kenapa Tuhan tak tolong? Kalau Tuhan itu berkemampuan tapi dia tak mau tolong, dia bukan Tuhan yang baik. Kalau sekiranya dia itu berkemampuan dan dia nak mau tolong, Tentu kejahatan tu tak berlaku. Kan? Tapi kalau sekiranya dia mau, dia tak sukakan kejahatan, tapi dia tak mampu nak tolong, dia tak layak jadi Tuhan. Faham tak? Ni jawapan ni, kuliah akan dah petang. Jawab. <laughs> so ini, ini adalah soal bagaimana, kesimpulan, bagaimana manusia melihat, perbuatan tuhan dengan cara dengan cara dia fikir dengan apa yang ditakdirkan sebagai baik dan buruk perbuatan mati mati baik atau buruk mati ramai orang nak mati baik tapi mati mungkin dianggap buruk depends on macam mana hal itu berlaku tuhan menciptakan kematian untuk elok hal itu timbulnya mazhab qadariyah dia kata jahat bukan tuhan cipta jahat berlaku sendiri Tuhan hanya cipta baik. Mazhab-mazhab sunni sesatkan pula qadariyah tu dia kata habis tu ada benda yang Tuhan tak cipta. Dia kata kalau kita cakap Tuhan cipta nanti kita akan stuck dengan Epicurus. So, sunni datang. Dulu orang tak bahas benda ni apabila keluar buku apa apa nama apa nama macam-macam uh, sekarang tentang tentang Tuhan yang di, dan etis berkembang buku uh, hamahan ini muncul semula. Ini kena ada satu perbahasan bagaimana kita melihat kepada sesuatu subjek. Adakah daripada kacamata kita atau pada sudut alam ini? Budak yang sakit kena injek tu, dia kata doktor jahat. Dia tak? Kan? Ha? Tapi kita bawa pakai doktor, dia kata mok jahat buat pergi ke doktor suruh cucuk saya. Dan doktor jahat. Tapi kita fikir kata itu untuk kebaikan. So bagaimana kita melihat hal ini dan ini perlukan satu banyaklah biar tuan-tuan balik.